Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan sekalian? warahmatullahi Saya ceria pada wabarakatuh. hari ini, insyaAllah. Saya malam ni ditemani oleh kawan saya, Labu Taulim. Semoga Assalamualaikum kita semua warahmatullahi dapat berkat, ya. Dapat kita learn something, insyaAllah. sharing something, insyaAllah. So how are you today, Labu? Was it good? Sihat? Alhamdulillah, Cik. Cuma Ceria? sekarang musim musim hujan. Tipu. Tapi satu Malaysia Okay, musim hujan musim sekarang hujan, ni. Ini musim hujan ni, ya. Tak Apa habis-habis tu? musim hujan kat Ipoh. Itu musim PKP, ini musim hujan pula. Yes, yes. So, Macam alhamdulillah mana? Cik ada okey lah, tak adalah panas sangat hari ni. Then, tapi still saya agak risau sebab keadaan COVID sekarang ni yang tak menentu macam tu lah. Kena Yeah. hati-hati, lihat luar. Itu je lah yang merisaukan sekarang ni, keadaan sekarang ni lah. Yang Yalah, betul lah. I think tak tidak boleh buat tidak apa lah begitu kan. stabil ya. Sekarang ni Kan belum macam mana belum tak boleh kontrol. orang nak katakan belum pulih sepenuhnya. Ya, yeah, pulih. Right. Tapi ada nampak nampak improvement lah kiranya. Orang dah vaksin apa semua. So alhamdulillah. Semua kita kena jaga-jaga sentiasa. Itu saja sih. Nah, saya plan nak sembang sikit pasal investing lah kan. Yeah. I think kalau ada soalan lebih baik. Kalau ada soalan tu bolehlah kita cuba usahakan jawab jawabkan soalan-soalan yang apa nama yang ada. And then kalau misalan apa benda kalau kalau tak ada soalan tu kita kita carry on je lah apa yang kita nak melabur kita melabur je lah kan, tak ada masalah. Okay, basically yang yang the video yang saya buat ni actually video yang baru ni called value investing sebenarnya. So value investing ni is actually beli basically dia macam membeli aset di bawah harga pasaran. Value investing tu macam tu dia ada nilai dia kan. So for example kan, I nak beritahu harga stock market tu dengan harga accounting is different. Dia ada macam accounting nilai syarikat tu based on the accounting itself. Itu yang kita panggil price per book value tu. Kalau harga pasaran dia macam apa nama dia harga share market itself lah. So kalau kita beli market tu, kalau kita beli dekat share market, kalau share market tu harga dia lebih tinggi daripada harga book value tu, that means dia overvalue lah kan. Kalau dia apa nama below below market value tu, that means dia macam apa nama kita beruntung lah kat situ kan. Oh, MZ kita beli market. Macam beli harga murah saja. Beli waktu harga dia tengah murah, kira macam tu lah. Yes, yes. Jadi idea dia macam tu lah basically. Kalau kita beli beli sesuatu, kita mesti beli di bawah harga pasaran. Itu kita panggil below market value. Tapi the term value investing tu sebenarnya adalah term yang macam tu lah. Dia dia cari nilai syarikat tu tadi. Kan? Jadi saja nak cerita lah. Nak buat value investing ni sebenarnya dia tak susah. Dia renyah. Dia macam, dia kalau kita nak buat value investing kan, kita nak cari saham-saham di market, di pasaran saham, bursa for example. Kita tak tahu saham apa yang patut kita beli. Jadi ada dua puak kat sini lah. Puak pertama ialah puak apa nama technical, technical investors kan. So, Assalamualaikum warahmatullahi Cik Ahmad Zamri. Waalaikumsalam warahmatullahi. So group yang technical investor ni dia akan tengok momentum pasaran saham itself. Okay, dia akan tengok macam dia ada dia panggil moving average, convergent divergence punya curve. Dia tengok candlestick tu kan. Saya tak berapa pandai sangat pun boleh lah faham sikit-sikit lah kan. Tapi yang the other side tu, yang value investor pula dia tengok lebih kepada syarikat itself. Dia akan selidik syarikat tu sendiri. Dia tengok fundamental syarikat dia. Maknanya data-data tu memang ada kat stock market. Ya, data-data tu ada kat stock market tetapi data-data tu tak mencukupi bagi value investor. Okey, kenapa jadi macam tu? Kan? Sebab dia kenapa? Kena ada external punya impact atau external punya apa? Ha. Faktor luaran yang boleh mengakibatkan okay. Turun dia harga. Berbeza. Kita tahu satu bagi saya. Okey, Labu kalau beli Labu beli kereta, Labu ada geran lah, geran kereta kan? Ha, geran. Geran kereta right. Okey. Actually kan, geran tu kalau kita boleh jual geran tu, itu seolah-olah di bursa saham. Maknanya Labu pegang, Labu kereta tu jalan by itself. Tapi pemilikan geran tu yang boleh dijual beli. Jadi sama juga dengan syarikat. Syarikat ni
dia buat bisnes dia sendiri. Tapi di bursa is different thing. Walaupun saham syarikat tu, tengok macam TMB, saya cerita kan pasal TMB. TMB punya bisnes jalan je. Ada orang bayar bill dan sebagainya, ada aset. Operasi. Ada liabilities and all that. Jadi dia boleh tengok accounting TMB itself is a separate issue. Tapi ya, saham ialah permintaan ke atas pemilikan company TMB itu. Jadi kalau ramai orang nak beli syarikat TMB, saham dia naik lah. Okay. Jadi basically itu adalah dua cerita yang berbeza. Kalau nak tahu cerita pasal stock market, saya boleh cerita sikit-sikit lah kan. Jadi dua mekanisme ni menyebabkan timbulnya dua puak yang membuat pelaburan jenis technical investors, ya, yeah, and satu lagi puak jenis value investing, value, okay. Jenis technical investor ni dia tengok turun naik pasaran saham. Bila dia naik, ada orang nak start naik je, dia orang start beli. Jadi bila ramai-ramai beli, nak harga tu naik kan. Tapi bila harga down, orang start tuju, orang panik. Okay, tapi kalau ikutkan lah, kalau ikut logik, kalau apa nama dalam kes apa nama macam ikut logik, sebenarnya kita patut beli masa harga murah kan? Buy low and sell high. Tapi panik ni pasal orang fear, bila harga turun tu orang fear, takut dia jatuh lagi. Yes, sebab tu value investor dia sebenarnya fokus pada long term kan. Bila kita fokus pada long term, dia tak takut apa yang berlaku short term. Itu yang saya nak tekankan cerita tu lah. Sebenarnya value investing tu sangat penting. Kalau kita apa nama, kalau kita boleh fokus long term, kita tak risau pada turun naik pasaran short term. Bursa ni sebenarnya, kalau kita study 10 tahun, 20 tahun sudah, dia punya kenaikan tu lebih panjang daripada kejatuhan. Kejatuhan tu mungkin sekejap je dalam 6 hingga tempoh kejatuhan. Tapi kenaikan dia boleh jadi 14 bulan, 16 bulan, 2 tahun. Okay. So this is the thing yang menyebabkan orang apa panik bila harga turun. Tapi kalau value investor, masa harga turun itulah kita beli. Itu cerita dia kan. Saja nak cerita benda tu. Jadi kalau ceritanya ialah kalau macam value investing, one of the books yang saya recommend lah kalau siapa-siapa minat value investing is this book lah. Value investing ni ada dalam video I share. It's a very powerful book kalau nak belajar pasal value investing. Tapi renyah sebab kita kena tahu accounting kan. Jadi accounting ni sebenarnya ialah kena lihat dia punya balance sheet, asset dengan liability. Balance sheet tu sebenarnya asset and liabilities. Okay, accounting yang tu satu bab. Satu lagi dia kena tengok untung rugi, profit and loss. Okay, profit and loss ni samalah macam income statement. Maknanya dia ada hasil jualan, lepas tu hasil apa nama perbelanjaan. Okay, jualan tolak perbelanjaan dapat profit. Itu satu lagi accounting yang kita kena tengok untuk value investing. Satu lagi cash flow lah, duit cash banyak mana. So value investing, kalau ikut buku ni lah, buku ni dia study Graham dengan Buffett, banyak lagi orang. Ada 4-5 orang lagi yang ikut value investor yang tua-tua ni, yang ada pengalaman lama-lama ni kan. Jadi dia beritahu lah, kalau nak buat value investing, satu dia kata tengok asset company tu. Katalah kita beli saham KFC lah kan. Okay, kalau kita beli saham KFC, ya kita boleh beli saham tu dekat stock market. Tapi kita kena tengok aset KFC tu tadi. Ada berapa kedai dia, ada berapa mesin dia dan sebagainya. So yang tu dah dapat kita tahu aset dengan tengok pulangan ke atas aset. Kita selalu tahu return on investment kan. Tapi return ni banyak tau, return on assets, return on equity. Okay, dia ada banyak return. So all this accounting lah, itu yang menyebabkan dia renyah. Okay, satu lagi dia kena tengok earning power ni macam mana duit, macam mana pelaburan tu boleh bagi kacing-kacing, benar tak? Kacing-kacing, macam lagu kacing-kacing kan. Tiap-tiap bulan dia bagi duit. So dia kena tengok duit yang dia dapat tu macam mana. So that's another one. Okay, and another faktor dia kena tengok ialah growth, perkembangan. Buku tu boleh claim juga. Oi, okey juga lah kalau nak claim buku ni. Tapi buku ni boleh saya share je lah kan. Share information. Sebab dia punya information tu agak heavy lah. Banyak isi. Boleh kot kita tengok kan. Alright, insyaAllah. Okay. Cerita dia, I just share the contents of that lah. So, kalau tuan-tuan pernah menjalankan bisnes, tuan-tuan mesti tahu pasal income statement. Tuan-tuan mesti tahu pasal balance sheet kan. And then tuan-tuan mesti tahu pasal apa nama, what do you call it, cash flow.
So this accounting ni kan, kita boleh korek dia and kita boleh investigate dia. Okay, kita boleh dapat macam-macam information kan, dia punya earnings dia macam mana, earning per share dia macam mana, ikut buku accounting tadi. Jadi bila kita dah buat calculation daripada accounting, saja ceritalah kan, katalah harga dia, okay, harga nilai company tu dibahagikan dengan jumlah pemegang saham, dia dapat RM3.50. Okay, ikut accounting tau, ikut accounting harga dia RM3.50. Di bursa saham harganya RM3. Okay, di bursa saham harganya RM3. Jadi kan sepatutnya pelabur rebut peluang tu, sebab the value of the company tu lebih tinggi daripada harga di pasaran. Does that make sense tak? Okay, jadi nak cerita macam gitulah. Dia kalau kita beli pada ketika itu, maknanya kita dah untung 50 sen satu share tu. Kan? Do you follow me? Di bursa saham orang jual RM3, tapi accounting value dia RM3.50 per saham. So we should buy lah. Now the question ialah, bila harga saham di bursa ialah RM7. Harga RM7, tapi accounting kata RM3.50, patut beli ke tidak? Labu boleh ni tak? Siapa boleh jawab soalan tu? Tadi kalau harga di RM3 di company, kalau so bursa RM7. Yes. Nilai syarikat tu ikut saham, nilai syarikat tu ikut accounting book, dia tu panggil price per book ratio tu tadi. Kalau ikut book tu maksud accounting book lah, eh. Kalau ikut buku accounting, harganya ialah RM3.50. Harga di bursa RM7. Patut dah kita beli syarikat tu. Sepatut sebab dia orang banyak membeli. Orang banyak membeli maknanya saham dia lebih mahal pada apa patut company tu produce. Mana dia over value lah. Jadi selalunya fund manager yang practice value investing, dia tunggu dulu. Dia kata over long term dia akan correction balik. Okay. Sebab yang naik turun tu technical people yang main. Bukan value investment. Bukan value investors. So these are the concept of value investing lah kan. Satu lagi nak cerita, value investors ni kalau dia tengok kan, dia kena study, satu dia kena study, memang dia tahu sikit lah technical, dia bukan tak tahu langsung technical, dia tahu. Okay, pasal MACD curve, you know, moving average, semua tu dia tahulah eh. Okay, number two, dia kena buat accounting dia. That's called fundamental. Tadi panggil technical, okay. Satu lagi fundamental. Satu lagi dia kena buat qualitative measure, maknanya all these people, dia ada masa untuk pergi melawat company tu. Memang dia kena pergi. Dia akan tengok company tu. Dia akan interview manager. Ya, yeah. Manager ni the job dia memang macam tu. Sebab tu orang yang orang nak buat practice value investing ni, kerja dia sangat renyah. Kalau ada masa tak apa. Kalau tak ada masa, macam mana kita nak tahu kita boleh ambil value investing? Ini soalan saya nak ceritanya. Kan? Kalau ada masa macam mana nak tengok? Makna kita tak ada masa. Tapi kita nak buat macam value investing. Jadi kita boleh cheat lah. Kita cheat sikit lah. Okay. Kita cheat ni sebabnya kita tak tahu tau macam company mana yang ada good value ni. Yang tahu fund managers. Okay. Now kalau ikut saya, ini saya lah orang tak apa-apa cerdik ni. Okay. Kalau ikut saya, saya tak buat macam mana tau. Saya tengok Warren Buffett, dia beli saham apa. Okay. Itu kalau kat Amerika. Kalau kat Malaysia, kita tengok siapa? Tengok. Siapa tahu? Saya bagi clue lah, saya bagi clue. Kita tengok syarikat fund manager, fund management. Dia macam tu lah. Okey. Setiap bulan dia ada website dia. Kalau you pergi mana-mana bank pun, you tengok dia punya buku tu, betul. You download dia punya apa ni? Report tau. Annual report. Bila you download annual report dia, dia boleh tengok syarikat-syarikat yang dia labur. Kita boleh nampak syarikat yang dia labur. Itu point number one lah. Ini cara-cara saya lah, cara-cara kampung lah kan. Nak buat value investment, renyah lah. Kita nak download satu financial statement. Nak buat calculation, nak tengok aset dia macam mana, nak tengok hutang dia banyak mana. Bukan jangan-jangan. Kita kalau ada masa 3 jam sehari tak apa. Tapi kita tak ada masa. So saya bagi tips kat sini. Tips orang kampung kata. Kalau nak buat, buat. Saya buat, jadi. Alhamdulillah. Saya bagi tahu tips kat you. Okay, now. Dalam bursa Malaysia, kita ada lebih kurang 1,000 companies tau. 1,000 companies. Macam mana kita nak listed pilih? Listed company.
syarikat terlalu banyak. Jadi kita tengok fund manager beli saham apa dan kita kena peka bila dia jual. Itu aja. Tapi information tu delay lah sebab fund manager dia tak publish information tu tiap-tiap minggu. Dia publish every 6 months. So it's good enough already. Kalau you tahu kan, that's a tip lah ya. Fund manager dia akan pilih company-company dan kita tahu company mana patut kita beli. Nestle ke, KFC ke, apa-apa je lah. Okay. Now next thing, make sure it's halal. Make sure it's halal. So you kena check dengan panel syariah dulu. Sebab tu bila kita nak pilih saham di stock market, boleh pilih sendiri. Tak ada masalah. Saya bagi cadangan saja. Kalau nak pilih sendiri, download dulu daripada bank-bank ni tadi. Kalau saya cari public bank ke CIMB ke lah kan, yang dana-dana dia banyak ni, dia ada banyak dana, kita download buku dia, kita tengok kat mana dia invest. Okay, itu satu clue tau. Ada clue satu lagi. Satu clue lagi ya, nanti nak cerita. Clue satu lagi ialah, dalam stock market kita, dia ada company yang giant. Very big company. Okay, macam company-company macam telekom. Itu kita panggil heavyweight lah. Company heavyweight ni, pernah dengar orang panggil blue chips tak? Siapa tahu pasal blue chips? Pernah dengar. Kan? Yes, okay, follow best practice. Betul lah tu. Kira macam apa nama, kita boleh follow best practice. Company blue chips ni ialah company yang selalu bagi dividen tu. Selalunya lah. Selalunya. Sebab dia punya growth dah slow. Boleh bayang tak saya cerita benda ni eh? Company kecil-kecil, selalunya company yang dia punya market cap dia di bawah tu. Dia power dia ialah dari segi growth. Dia berkembang dengan cepat. Okay. Wow. Jadi kan, kalau kita nak value investment, to play safe is best to look at company yang selalu bagi dividend. Dekat bursa saham ada cerita-cerita macam tu. Ini cara kampung lah. Ini cara bukan ilmiah punya. Tapi boleh kita follow. Sebabnya, di US ada company-company yang bagi pendedahan mirror Warren Buffett. Maknanya Warren Buffett hari ni invest apa? Kita ikut. Ikut aja dia orang ni. So itu panggil mirroring. Ada syarikat yang buat macam tu. Jadi kenapa tidak kita mirrorkan kat Malaysia? Kita tengok fund manager banyak duit kan? All the fund manager. Dia simpanan dia tu billions, you know. So kita nampak lah dia boleh beli bila kan. Kalau you rajin lagi, you boleh cari hari apa dia beli stok apa. Okay, those information kadang-kadang susah nak cari tapi boleh dapat. Kalau dia beli EPF for example kan, dia beli EPF pula. Kalau contohnya, kalau EPF membeli saham apa, kita boleh nampak actually ceritanya. And then kalau some company foreign companies beli saham apa-apa kat sini, some TMB ke some telekom, kita boleh nampak benda tu. Sebab dia kena dia kena submission kan, ada submit. Jadi tak apalah, kita tak payahlah sampai that level kan. Kita tak ada masa, kita busy every day kan. Kita nak buat investment. Jadi kalau kita nak buat investment, the most important thing ialah kita try to emulate. Macam Atika cakap tadi, Nur Atika Kamaruzaman kata follow the best practice. Okay. Jadi bila kita boleh follow the best practice tadi, kita ikutlah fund manager tu dia invest kat mana. Jadi these are the tips lah untuk anak-anak muda yang nak cepat sangat nak naik. Kita tak tahu macam mana nak buat tapi nak cepat. Jadi buat macam tu aje. Study lah, nak pergi kursus pergilah kan. But this to me is a simple game to play lah. Jadi saya akan pilih dana-dana yang banyak bagi dividend. Does that make sense lah? Kan? Harap-harap semua boleh nampak lah ya. Okay, kalau ada soalan boleh ini yang method ni bagi saya dia campur gabungan study sikit. Saya tak boleh study semua. Terlalu banyak. Semua company tak boleh study. Terlalu banyak. Okay, tapi memadai dengan dengar fund manager selalu bagi, kadang-kadang dia bagi ceramah. Fund manager tu pulang, syarikat apa you pilih. Kan, kadang-kadang dengar je, dia pergi free talk tau, fund manager ni. You dengar, dia cakap ekonomi sekarang macam ni, ekonomi sekarang macam ni. So kita standby, kita become alert dan kita become knowledgeable bila kita mix dengan mereka ni. Okay, so lama-lama kita dah tahu dah macam mana kita nak pilih saham untuk kita beli. So when we buy the saham, what other thing you kena follow satu rules tau. Kalau boleh kan, jangan aim terlalu tinggi, sebab bila you aim terlalu tinggi, you tend to make mistakes. Okay, kalau you invest 20%, you aim for 20% per annum, the chances are, Labu, saya punya line ni laju ke tak?
Okey je, okey. Nice. Okey, kalau ada gangguan Lembu beritahu sikit lah, bagi tip dulu. Sekarang okey, okay. Masih lagi okey. Alright, so apa yang saya cakap ni, basically the fund manager ni tadi, okay, dia bagi talk, kita kena dengar apa dia punya ni lah, pandangan-pandangan dia tentang ekonomi dan sebagainya. Kita boleh pilih based on apa yang dia cakap lah, ya. Now the issue-nya ialah, kalau tuan-tuan nak buat value investing, beli directly dalam stock market, dia ada limitations tau. Limitation maknanya kita boleh beli satu lot ataupun kita boleh beli ETF, dia panggil exchange traded funds lah, eh. Kita boleh beli sikit-sikit. Yang paling bagus sebenarnya ialah membeli cara bulanan. Actually that's the way to buy. Cumanya kalau kita beli stock market, dalam stock market, kalau kita aim too high, 20-30%, you tend to make mistakes nanti. Okay, because bila, I think you dah nampak yang curve kan, kalau kita ambil higher risk, higher returns, we tend to have the mistakes on the risk. So the risk ni yang paling penting. You kena calculate berapa you sanggup rugi. Okay, kalau dia bagi standard deviation, for example, nanti kita cerita lain lah standard deviation. Kita boleh tahu tu. Selalunya dia akan bagi 8% plus 3% minus 3%, macam tu. So kalau 8 tolak 3 maknanya 5% je lah. Itu kalau jatuh lah ekonomi, dia pergi kat 5%. Does that make sense? Kalau tahun tu jatuh ekonominya, dia pergi kat 8-3 tu. So that's based on standard deviation. Jadi kalau nak play safe, bagi saya the best way is to go for aggressive fund management. Dana-dana yang bank-bank buat. Okay, so bila kita boleh buat macam itu, kita boleh set target dulu. Kan saya beritahu, kita set target 270,000 in 10 years. Setiap tahun kan kita check tau. Daripada mula kita invest, bulanan kita buat, setiap tahun kita check, dana aku ni bawah nilai yang sepatutnya atau lebih pada nilai yang sepatutnya. Is it on track or you know out of track lah basically kan. Kalau on track, jalan. Carry on. Okay. Kalau tidak, you kena start thinking about apakah dana yang boleh bantu kita untuk menambahkan kita punya investment. So that's a basic way of investing lah bagi saya. Basic saja. Ini untuk anak-anak muda sementara nak catch up untuk understanding pasal investment. So recommendation saya simple saja. Satu, go for tabung haji. Okay. Number two, pilih any fund management company. Janji stay long term. Jangan ikut apa agent cakap tu. Agent sebenarnya dia nak commission. Saya agent. Bila saya, of course lah, nak makan kan, commission tu ada. Commission agent dapat is around 2-3% lah. Bila ambil fund management, dia ada 5%. Okay, 3% goes to agent. Just so that you know, eh. Now when you invest dalam this kind of fund management ni, okay, you kena stay long term sebab dana tu dia charge sekali saja. Dia charge sekali saja. Mana dana tu dia charge sekali saja. Apa dia? Management fee dengan agent punya commission. Ya, okay. Lepas tu, okay, ada satu soalan kejap kita jawab. Lepas tu, what I'm trying to say sekarang ni ialah kalau pakai agent kan, just don't worry about the agent. Kalau agent suruh jual ke, don't worry. What you want is go long term. Tiap-tiap bulan keep adding aja, keep adding and keep adding. That's most important thing. So start dengan tabung haji dulu. Kalau boleh kan, tak biasa dengan investment, start dengan tabung haji, simpan bulanan dulu. Biasakan minda yang menyimpan. Lepas tu baru kita upgradekan sikit. Look at semua bank-bank yang offer mutual funds. Okay. Bila kita dapat invest in mutual funds, dia ada laporan-laporan yang dia akan hantar. So daripada laporan tu, tuan-tuan boleh tengok tau whether it's good or not. Whether the risk is to me the risk is actually manageable. Okay, kalau anak muda, you can go for aggressive funds. Actually it's digalakan aggressive funds yang jenis-jenis growth tu tadi. Dalam bursa, you remember, dia ada giant, heavyweight ni kan, dia macam dah tak lari nak lari lah. Jadi kan, because dia tak lari, tapi bila you invest dengan dia bagi banyak dividend. Okay, company-company yang kecil,
walaupun kecil di 100 million juga, bukanlah kecil macam macam kita punya company kan. Company kecil yang dalam bursa tu million-million juga company-nya pun. Bayangkan eh, kalau dia bagi dividen, for example, company kecil jarang bagi dividen tau, jarang bagi dividen. Tapi kalau dia bagi dividen, dividen dia it actually dia focus on growth. Sebab tu bila dia nak bagi dividen, dia kata kat shareholder dia, kami nak duit ni untuk reinvest mula. So usually kan, dana-dana macam tu dia panggil aggressive fund. Dana aggressive fund ni dia tak fokus on dividen tiap-tiap tahun. So jadi bila kita nak invest dalam directly kat stock market, you kena fikir, you cannot buy satu stock. Sebab kalau stock tu jatuh, tak ada something nak support dia. Kalau macam dana-dana mutual fund, dia ada sampai 20-30 stock, kadang-kadang dah terlalu banyak. So kalau you nak jadi value investor, you kena choose dalam according to this book kan, you kena choose around 10 to 15 stocks macam mana pun. Okay, jadi cadangan saya untuk anak muda yang nak go forward ni tadi, nak belajar tapi tak cukup masa nak belajar. Belajar pun mungkin 3-4 tahun dah baru kita mahir. So start dulu dengan tabung haji. Secondly, choose the mutual funds and stay long term. Tak kira bank apa, stay long term. Okay, lepas tu sentiasa kaji bank-bank lain. Tengok dia punya fund manager kan, invest dekat company mana. You look at those things. Okay, company saya tak boleh cakap tu, tapi company-company yang pasal makanan ni, yang buat makanan ni, makanan dia panggil non-cyclical. Pasal apa non-cyclical? Bila ada kejatuhan ekonomi, orang nak makan. Orang nak makan. Jadi kan, those company actually is good company for long term. Tapi saham dia biasanya mahal. Kalau kita nak beli saham mungkin satu share dia RM15, RM18. Maknanya kena beli satu lot kan, dah RM18,000 umpamanya. Tapi kalau kita beli mutual fund, RM1,000 dah boleh rasa 20 company. Itu kelebihan mutual fund tadi. And then number two, kalau kita beli sendiri, kita tak ada team yang nak study market up or down, ekonomi macam mana kan. Jadi mutual fund kelebihan dia ialah dia ada team. Kadang-kadang researcher tu sendiri sampai berpuluh-puluh orang dalam tu researcher. And researcher ni pula ada yang tak tidur pula, sebab market di US jalan pula malam-malam kan. Dia macam tu lah ceritanya. Okay, so cik dah terputus. Sebentar ya. Mesti cik ada orang konkret. Sebab tu internetnya terhenti. Saya terputus. I'm so sorry about that. Allahu Akbar. Itulah dia. Terputus tadi, cik. Duduk di ceruk-ceruk kampung ni kan. Lain selalu tak ni lah kan. Okay, saya nak jawab soalan. Adakah lebih bagus kalau kita invest di company besar atau company kecil? Okay, this is a good question. Kalau kita invest di company besar, kita tak dapat growth. Kita akan dapat dividen. Boleh ingat tak macam tu? Just a rule of thumb lah eh. Kalau kita go for company kecil, kita tak dapat dividen. Maka kita kena stay long term juga. Okay, company kecil dia akan ada growth, kenaikan harga tu yang kita kejar. So over a period of time, kalau kita buy the right shares lah ya, kalau kita buy the right company, right shares, maknanya kita kena tunggulah long term. Tapi kalau kita beli mutual fund dia ada kategori dia pula, kategori dividend, kategori agresif ataupun growth. So kita ambil lah mutual fund jenis growth, mana kita tak adalah risau. Kita tak adalah risau kan. Okay, jadi the point I'm trying to say ialah kalau boleh study sambil kita practice. Jangan tunggu study sampai perfect kan. Start now, sebab kalau tak start lambat dia susah nak dapat. Sebab every day ada compounding returns dalam saham-saham ni. Every day ada compounding returns. Okay, talking about value investing, saja nak share tambahan sikit. According to this book jugalah, again nak buat iklan buku ni kan. Boleh kot kan. Saya ingat nak cadangan Tuan Sofie Razali ya. Kalau nak claim buku ni, nanti saya akan buat satu pertandingan lah kot. Baru dapat hadiah buku tu kan. Okay, menurut buku ni,
which memberi jawapan kepada soalan saya dulu-dulu. Okay. Saya duk rasa kalau tuan-tuan masih ingat Efficient Frontier tu, kalau masih ingat lah ya. Aset yang bukan saham boleh digunakan untuk balancekan risiko aset saham. Di ekonomi. Maknanya aset-aset yang tak ada volatile, rumah property tak ada volatility. Tapi kenaikan harga rumah di kawasan-kawasan yang kita dah set, insya-Allah dia naik harga, betul tak? Rumah ni biasanya dia naik harga, jarang rumah turun harga. Kalau lepas 5 tahun, 10 tahun kan dia beli rumah, saya rasa tak ada lepas 10 tahun rumah turun harga. Almost impossible lah. Kalau ada, tolong bagi tahu kat saya. Kan? Mungkin kawasan tu sangat teruk lah. Mungkin lah kan. Dia turun harga. Contohnya pernah jadi, bukan tak pernah jadi. Macam di dekat Rawang tu apa. Lembah Beringin. Kan? Beli rumah lepas tu turun kan. Rumah tak naik-naik harga dia. Tapi over period of time, dia akan naik balik. Dia akan naik balik. But the point is, if you buy a wrong place, wrong location, that's what happens lah. Okay, so the point is I'm trying to say lah, bila kita beli rumah in the right location, right spot, okay, carilah tempat-tempat yang ada macam kemajuan sikit lah. Okay. Selalunya, kalau saya pergi hunting for property, saya akan tengok bank dulu. Bank and masjid. Bagi saya clue. Saya suka bagi simple-simple clue. Tak payah terlalu difficult sangat lah. Kalau ada bank, kalau ada masjid kawasan tu, usually penempatan tu dah mantap. Masuk pula pasar raya kat kawasan tu. Okay. Kemungkinan besar dia akan jadi stronger. Lepas tu masuk pula universiti. InsyaAllah lah. Kan? Kes-kes macam tu kan akan berlaku. Jadi what I'm trying to say lah, kalau kita dapat beli di kawasan-kawasan yang macam tu, rumah ni tadi, dia akan naik harga. Dan I'm telling you something, menurut perhatian saya, rumah ni mampu boleh dapat, mampu memberikan pulangan dalam 12 hingga 18% setahun. Kalau kita buy correctly lah, kan. Jadi kan, kalau kita dapat aset macam tu 18% sebulan, setahun ataupun 15% setahun, boleh imagine tak kita punya aset, boleh tak kita kejar 270,000 dengan cepat? InsyaAllah boleh. Okay, insyaAllah boleh. So ini mukadimah je lah kan. Saya ingat macam habis topik saya pun cakap laju sangat kot kan. Okay, secara umumnya saya fokus macam tu lah. Satu, tabung haji. Secondly, go for mutual funds. Okay. Saya pun ada juga beli saham direct. Tapi ada risk lah. Dia kena beli banyak saham. Nak beli saham direct ni, dia kena banyak kawan. Dia ada gu dia. Dia kena ada, okay, contohnya kalau you beli saham Air Asia, you kena beli saham minyak sekali. Sebab kalau harga minyak naik, saham minyak naik. Saham penerbangan turun. Does that make sense tak? Okay. Kalau harga minyak turun, saham penerbangan naik sebab dia make profit lah, sebab dia murah kan. Dia profit margin ni tinggi lah, so saham dia naik. Jadi kan, nak tahu balance tu, ini kita panggil correlation, kaitan antara satu saham dengan satu saham. Jadi there is a scientific calculation, kalau kita beli dalam 10 saham, basically minimum 10 saham, baru tepat untuk kita. Kalau tidak, kita punya risk still high. Kalau you beli satu saham dekat ni, main-main tikam-tikam, to me is a very high risk lah. Sebab you may get 30% dalam tempoh 8 bulan. Bila dapat 30%, lepas tu dia turun. So macam mana kita nak buat? Kalau you jual 30%, duitnya nak letak di mana? Itu satu soalan lain pula. Okay? So to me it's better ikut value investor. Value investor ni tak perlu sangat tengok turun naik harga. Lagi satu, macam mutual fund, saya suka mutual fund ni bukan sebab apa. Saya bukan beli satu mutual fund ni, ada banyak. Bukanlah banyak, nak maksud saya. Boleh pilih company-company. Kan, boleh pilih company-company, tak kisah. Kan? Lama-lama kita tahu. Company mana yang terbaik, kita boleh tahu dah. Okay? Rasalah dulu macam-macam bank ada kan. Rasalah bank-bank dia. Then baru kita tahu. Kita tengok, oh dia ni asyik beli saham macam ni, sahamnya kokak, betul, jatuh lah. Kita boleh nampak tu dalam report tu. Kan, kita boleh nampak. Tapi report maksudnya yang dah lepas lah. So yang lepas tak semesti sama dengan yang akan datang. Dia tak akan sama. Tapi dia bagi ada hint lah kan. Nampak tak? You follow me tak? So secara kampung saya ni, insyaAllah boleh dapat financial freedom before 10 years. Financial freedom bagi saya bukan 1 million tau.
you can get that cash, you dah bila you boleh enjoy that cash already. Dan cash tu takkan luar lah, sebab cash tu dia akan grow. Okay, and when I'm talking about, sorry lah, so I shouldn't use the word cash. Maksud saya duit tu dalam bentuk net worth. Net worth ni dia parking kat banyak tempat lah. Dia ada yang dekat property, dia ada dekat amanah saham contohnya, dan dia dekat tabung haji. Bila campur-campur semua ni, okay, the net worth tu boleh tak dapat 270,000. Kalau boleh dapat 270,000, insyaAllah duit tu akan grow. Aset kita semua akan grow over period of time. So itulah cara yang terbaik untuk kita dapat financial freedom. Jadi sabar, fokus the first 2-3 years ni. 2-3 years ni dapatkan rentak dia supaya you faham macam mana nak beli apa ni, saham-saham tu lah. Kan? Once you dah tahu mutual fund manager beli, barulah saya berani beli sendiri. Kan saya dah nampak oi fund manager suka ni ya. Ambil yang halal lah, halal stocks, okay. Ambil yang halal kita nampak, okay. Selalu beli saham minyak ni. Minyak pun ada juga kan dalam tu, banyak brand minyak. Ya, yeah, okay, fund manager beli macam ni ha. Kita boleh lah beli sikit-sikit. Macam mana pun saya rasa fund manager lebih baik daripada saya beli stocks. Depa ada research, depa ada power of knowledge kan, depa boleh comparison. Actually depa lebih menang daripada apa yang saya buat. Itu yang saya nak bagi tahu. Kalau macam anak-anak muda, you cannot afford losing money at young age. Okay, kalau lose money, you still boleh recover balik. Tak ada masalah sebab you still young. Nampak tak? Kalau macam saya ni, go for buat silap, kan? Umur dah 50 lebih buat silap, nak recover bila? Itu the danger of investing. Kalau kita invest terlalu agresif sendiri bila umur tu. Umur muda tak apa, kan? The tips yang, bukan tips lah, ni sharing sajalah, sharing. Kan? Mungkin sharing saya ada silap, saya minta maaf, tapi as I said lah, you all yang make decision to invest, kan? But I think you will be making good money jugalah. Kalau you go for, start dengan tabung haji, and then go for mutual fund, you know, and then go for apa nama, properties, okay. Property pula, kalau ada siapa-siapa nak tanya pasal property ke, ataupun nak ke saya buat video pasal property. Okay, ada orang yang nak mengetahui. Ada soalan lagi tak? Cik, apa beza growth dengan ni cik? Growth dengan value investor, value investing, ada perbezaan. Okay. Mm-hmm. Okay, dia slightly different lah. Growth ni dia fokus on betul-betul perkembangan. Okay, value ni dia fokus on nilai. Mm-hmm. Saya nak cerita, nak bagi analogi agak sukar juga lah. Mungkin saya boleh cakap macam perbandingan ni kan. Kalau kita beli hartanah, for example, kalau kita beli hartanah. Kalau you focus on growth, umpamanya, you tend to look at lokasi-lokasi yang hangat, yang panas. Okay, you tend to look at lokasi-lokasi yang panas. Itu property, kalau kita cerita pasal growth lah. Maknanya dia kata, orang pun start tu cakap, dia mungkin dia ada analisa dia apa semua, dia kata ini akan jadi kawasan hotspot ni. So orang pun beli kat situ dengan harapan harga rumah akan naik. Itu dia focus on growth tau. Okay, value investors, dia kalau dia beli property, dia selalu tengok bargain. Okay, kalau dia tengok harga pasaran, harga apartmen contohnya kan, atau kondominium yang size dia let's say 1000 kaki persegi, di kawasan lebih kurang yang sama dalam 10 kilometer tu, dia tengok comparison. Okay, dia tengok okay roughly kan, rumah-rumah macam tu, apartmen macam tu lebih kurang dalam 3-4 ribu contohnya kan. Tiba-tiba ada satu kawasan dekat situ, ada satu apartmen tu size yang sama tapi orang nak jual dalam 220,000. Harga biasanya ialah 500,000. Jadi orang value investor dia cari macam tu. Does that make sense? Dia cari saham macam tu. Yang harga bawah. Yes, that's why I am saying kalau kita nak beli property, do the same thing. Saya pakai method value investing juga. Saya akan cari harga-harga yang berpatutan, kawasan-kawasan yang panas. Kan, tapi ada juga kalau kita rajin cari kita boleh jumpa property yang ada apa ni, kita make money when we buy actually. Beli tu dah kira untung, dah ada untung kat situ dalam kan. Harga pasaran lebih kurang saiz yang sama lebih kurang 400,000, kita dapat beli 300,000. Maknanya kita dah ada build up of fund kat situ 100,000.
100,000 tu you just imagine kalau you refinance 50,000 senang tak? That's what I'm saying. Yes, salah satu cara nak nak habiskan hutang ialah dengan membeli satu lagi property. Calculation nanti kalau saya buat topik property nanti saya akan share calculation dia macam mana kita boleh kurangkan hutang dengan membeli hartanah. Memang memang wujud macam tu konsep tu. Okay. Kita boleh minta bank nilaikan sekali dengan harta yang kita ada sekarang ni. Mungkin I will share. But benda ni selalunya dekat luar negara orang buat lah. Yeah. Salah satu cara nak nak kurangkan hutang ialah kalau ada credit card. For example, baru ni buat video pasal credit card. Kita boleh gunakan what do you call that? Personal loan. Actually, personal loan is very bad sebenarnya. Tapi credit card is worse. So like if you can get a personal loan to cover the credit card is good lah, you know, for that purpose. However, kalau you ada semua loan, banyak sangat loan, you buy a property, okay, and then sandarkan property tu kat bank balik semula, that means apa dia panggil, revalue, aku lupa dah term tadi. Sandarkan. refinance balik. Okay, that duit refinance tu, you can cover balik all the cards. Hutang-hutang boleh tu. Penyewa yang tolong bayar sama-sama. Nampak tak? So this is the advantage of buying properties lah. So don't despair. If you've got so much hutang, don't despair. There are ways of overcoming that. Nah, insyaAllah. InsyaAllah. Itulah favorite saya. Topik tiga je lah kan. Just go for satu habiskan hutang and then fokuskan tu tambahkan wang lah. Yeah. Mm-hmm. Okay. Any more questions? Soalan. Jawab lah. Nak cerita pasal value investing, dia deep lah kan, deep. We have to look at accounting and all that kan. Kan banyak sangat accounting. Saya pun tak pandai pasal accounting. Tapi paling mudah tengok daripada macam cik cakap tadi itulah. Paling mudah boleh je invest dalam mutual fund yang ada, sebab yang tu dah ada orang kira kan. Saya recommend any banks, for example, tak kira lah apa-apa bank pun, dia ada mutual fund, yang ada mutual funds lah, okay. Ataupun bukan bank, kadang-kadang ada bukan bank, macam I think Cahaya Mata Sarawak is not bank actually, CMS. Saya rasa dia bukan bank, tapi dia ada juga. Kalau pergi dia punya website, you boleh download information pasal report-report yang sudah-sudah. Download, tengok report tu, tengok company apa dia beli. Invest. Tapi kena ingatlah, future tak sama dengan the past tau. Yang tu kita tahulah kan. Tapi you dapat some sense tau. Dia dapat macam oh macam tu kan. Okay, so we know that kenapa dia beli. Lepas tu satu lagi kadang-kadang kita nampak clues kan. Setengah-setengah bank ni dia ada banyak dana. Kadang-kadang ada sampai 60 dana tau. Kalau dana-dana ni dia ada kategori dia. Dia ada kategori dividend, dia ada kategori balance funds and all that lah. Kalau ambil yang jenis dividend ni, tuan-tuan tengok tau. You tengok satu fund ni, company mana dia invest. Satu fund ni mana dia invest. Kalau you tengok kan, you akan nampak dia banyak kali dia invest fund dia dalam company yang sama. Fund A ada juga TMB, ada telekom and so forth. Fund B pun ada juga TMB, telekom. Dia main anchoring, tu panggil anchoring. Maknanya this dana-dana ni, dana-dana ni dia melabur dalam syarikat-syarikat gegasi ni because dia ada anchor lah maksudnya. Syarikat gegasi kan ada profit and all that kan. So kita boleh belajar dari situ lah. Kan, kita boleh nampak anchoring kat situ lah, insyaAllah. Yeah. Boleh nampak dia punya company-company. I think kalau sebab tu the most important thing ialah calculate your financial freedom figure first. Lepas tu you choose yang saya cakap tadi. You choose and then you monitor lah kan. And then once you've done monitored, you should be able to setiap 6 bulan check lah. Setiap 6 bulan check macam tu kan. Nah. So kalau ada soalan nak tanya personally pun boleh, just email me and I will try to answer lah kan, insyaAllah. Okay, so I think cukup kot lah bu malam ni. Macam mana? Okay cik, dalam 46 minit kita bersiaran. Alhamdulillah. So I thank you all listening, and then kalau ada kawan-kawan yang nak ni, just share the knowledge. Don't have to ask them to watch a video. I bukan suruh subscribe lah, bukan. I just share the knowledge and pass on kepada kawan-kawan. Kalau dia pun nak tengok, tengoklah kan. And kalau misalnya nak tahu tips, so dia pun ni speed up sikit, 1.5 speed, and then jump ke depan, you know, just keep looking out for the tips lah.
kan? And then kalau kita dah faham, kita go for that one lah, kan? The first rule ialah habiskan hutang ataupun kurangkan hutang pada masa yang sama, simpan, at the same time simpan. Jangan tunggu habis hutang baru nak buat investment, because your brain will not be ready. Umur kita makin hari makin lanjut, kan? Makin hari makin tua. So investment punya rule ialah everyday counts. Dia ada apa ni, rule of apa ni, compounding returns dia panggil. Rule of compounding returns, everyday counts. Terlambat satu hari ada impact juga yang besar di masa depan. Terlambat satu hari invest akan ada impact. So basically at the same time kita kurang hutang, kita invest sama-sama. Okay, kalau tak takut nak invest, start dengan tabung haji saya cakap tadi. Lepas tu and then go for properties, you know, that kind of thing lah. Property pun saya rasa anak-anak muda yang dah beli property sendiri mungkin dah ada aset dalam tu dah. Dia punya equity dah ada dalam tu. So dia tak perlu risaulah, yang dah beli property dia tak perlu risaulah. Yang belum beli property ni kita try to get, struggle to get one investment property, insyaAllah. Kan? InsyaAllah. Alright, so thank you so much for listening, Lebu. Thank you so much for kawan lain. Terima kasih banyak. Cik apa nama, MZ Muhammad, Ahmad Zamri 54, thank you so much. Cik Sofie Razali, thank you so much, we appreciate that. And apa nama, Nur Atika Kamal Zaman, terima kasih Cik Nur Atika Kamal Zaman, thank you so much. Jazakallah khair, kita jumpa lagi di minggu depan untuk saya langsung. Everybody, thanks Abu, thank you so much. Okay, sama-sama. Bye. Selamat.